Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. InsyaAllah pada kali ini saya akan berkongsi kepada para pendengar sekalian mengenai tentang satu surah yang mungkin dan kebanyakan daripada kita membaca surah ini. Tujuan saya berkongsi kepada para pendengar semua lebih kepada tentang pengajaran daripada surah ini, iaitu surah An-Nas. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Yang bermaksud, katakanlah, aku berlindung kepada Allah, pemelihara sekalian manusia, yang menguasai sekalian manusia, Tuhan yang berhak disembah oleh sekalian manusia, dari kejahatan pembisik penghasut yang timbul tenggelam, yang melemparkan bisikan dan hasutannya ke dalam hati manusia, yaitu pembisik dan penghasut dari kalangan jin dan manusia. Walaupun surah ini letaknya terakhir dalam susunan Al-Quran, tetapi kemungkinan ianya permulaan surah yang dibaca awal-awal oleh kita. Surah ini kita jadikan sebagai pembukaan kepada juzuk 30 yang akan kita harungi dan fahami secara ringkasnya. Mungkin ada juga dari kalangan kita yang akan memulai juzuk ini dari surah Amma Yatasa'alun atau surah An-Naba. Tidak mengapa. Yang penting untuk kita ialah apakah pengajaran yang dikumpulkan oleh Allah melalui juzuk dengan ayat-ayat yang pendek ini. Pengumpulan surah-surah pendek di dalam juzuk ini mempunyai pengertian yang tersendiri. Surah-surah ini disusun oleh Allah dan bukannya disusun oleh Nabi SAW. Tidak semestinya semua surah-surah di dalam juzuk ini turun pada awal Islam. Ada surah yang turun di awal Islam tetapi tidak berada di juzuk 30, seperti surah Al-Mudaththir dan surah Al-Muzammil. Kedua-dua surah tersebut turun di awal Islam dan di peringkat awal turunnya wahyu, tetapi tidak berada di dalam juzuk ini. Kemudian, tidak semestinya semua surah di dalam juzuk 30 ini turun di Mekah. Surah Makkiyah turun ketika Islam mula mendarat di bumi kembali setelah lama manusia tertinggal kosong, serta gersang tanpa hidayah dan wahyu dari Allah. Ada juga di antara surah-surah di dalam juzuk ini yang turun Al-Madinah Al-Munawwarah, yakni Madaniyah. Juzuk ini semestinya mengumpulkan sesuatu yang istimewa, sebagaimana setiap surah Al-Quran mengumpulkan surah-surah yang istimewa dan cerita yang khusus kesamaannya. Namun, semua itu adalah hikmah untuk kita yang kerdil ini memikirkannya, sekadar yang mampu. Hakikat sebenarnya hanyalah ada di sisi Allah. Hanya Dia yang Maha mengetahui. Kita mungkin pernah mendengar secara ringkasnya dan rahsia hikmah juzuk 30 sebelum ini. Inilah masanya pula untuk kita menyelongkar apa yang patut kita ambil dan fahami dari setiap surah yang ada di dalam juzuk ini. Semoga kita akan mendapat sesuatu yang berharga ketika kita membaca surah yang pendek-pendek ini. Apatah lagi ia adalah surah yang sentiasa dibaca setiap hari. An-Nas dengan namanya tersendiri memberi gambaran yang mengingatkan kita tentang manusia. Manusia dengan sifatnya yang pelupa, dari namanya Nasya, yakni bererti lupa. Dan begitu juga sifat-sifat lain yang disebutkan oleh Allah di dalam surah ini.
Manusialah yang selalu kita menghadap dan bergaul setiap hari. Manusialah yang mengubah emosi dan hati kita setiap kali berjumpa. Merekalah yang banyak mengubah cara hidup dan hala tuju fikir kita. Maka, nama ini sudah cukup untuk mengingatkan kita tentang peranan manusia yang ada di atas dunia serta di hadapan kita ini. Apakah manusia? Apakah mereka bermasalah dan memberi masalah kepada kita? Oleh kerana kita adalah manusia, maka manusia juga banyak mempengaruhi kita. Oleh kerana ia adalah ciptaan Allah, maka ia amat diketahui oleh Allah. Kejadiannya, asal-usulnya, masalahnya, jahat baiknya dan segala teknik diketahui oleh Allah sebagai pencipta yang esa dan tunggal.